Hai Syah ni. Habak typo Daja. Cengkrik comel. Cengkrik comel. Hai Azian Humaira. Assalamualaikum Jati. Humaira dia. Hello. Humaira. Shafia Salim. Hai Azian. Hai Cengkri Chomel. Shani. Shani kita Shopee. Hui lah panjang nama. Waalaikumsalam Muhammad Mirza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. What's up my man? My Andy. Sila apa weh, workout lah ini. Apa barang. Muhammad Mirza. Ya betul. Ya betul. Saya nak buat emamanan. Emamanan tu pakcik saya. Tapi saya lebih handsome dari emamanan. Betul ke? Kan emamanan lagi handsome dari saya. Ya Syawal, you get in Syawal. Aduh. Ya saya Fa Anwar. Saya lah. Tak ada kita lah saya siapa. Cek, apa khabar cek? Oi, Ikhwan Khairuddin. Hang segak tu. Wow, dua-dua persilat. Biasa sikit-sikit je persilat. Tak adalah pandai sangat pun. Hai Shina Ruda. Mak Adik asal orang mana? Saya asal Terengganu. Tapi saya pandai cakap Kedah. Orang duk ingat saya orang Kedah. Padahal saya orang Terengganu. Saya orang Terengganu. I'm still at Terengganu. Terengganu. Kat Ipoh, sorry. Apa pasal lah cakap? I masih di Ipoh. Ya, Cik. Oh, Syahoni kita. Kitty Shopee. Saya asal boleh. Yalah, sayalah. Saya Fakku Aman lah. The Q Koha. Hero Grand kita. Macam mana manage sambil study, sambil shooting? Manage study dengan shooting tu memang perlukan sedikit kesabaran. Nak spend masa untuk shooting lagi kan. Dan kerja assignment lagi. So, kena pandai manage well. Buat apa yang penting sahaja. Maksud saya, kalau nak lepak keluar tu tak penting, tak payah keluar lagi lepak tu kan. Fokus dulu study, assignment and then shooting. Itu je dulu. After kalau dah free sikit, bawa lepak dengan kawan ke apa. Biasa lepak je masalah kan. Nak lepak luar, nak minum lah kan. Nak pergi sana, pergi sini. Hold dulu benda tu. Ya, Muhammad Meza. Saya orang Terengganu. Sinar Uda. You lakonan in yang you suruh. I tengok you mantap. You. Ya, terima kasih Sinar Uda. Kenapa tak tag I? Sina Aruda. Tak snack pun bagi kat I. Dah ada bah. Saya orang Terengganu. And bila ada berlakon geran tu, mereka ajak saya bercakap utara. And ada arwah Abang Abi yang jadi patih dan tu, dia ajak saya
Lepas tu abang-abang saya di gurun tu ajak saya cakap Kedah kan. Jadi saya dah boleh cakap Kedah piaunya. Kalau orang Kedah dengar saya cakap, mereka mengingat saya ni orang Kedah lah. Kak ada markah orang Kedah? Markah Kedah tak ada. Aduh, orang Kedah tak suka kami kan. Saya tu Azian. Azian nak siapa? Lelaki kau asal Cina? No. Miss you kakandaku. Lelaki kau ha. Nanti luan ya kat sana. TF lo. Once tamat aja PKP. Dan dia orang buat PKPB dekat KL. You're going back. You're going back. Yes. Right. Torpedo Penang. Salam bila nak jenguk Duyamas. Tak ada masa lagi. Kek lagi kita balik Duyamas. Siapa ni eh? Cek lah saat ini siapa eh? Boleh saya tahu adakah kawan-kawan saya atau siapa? Rizwan Ahmad. What's up my man? Eli. Kau kat mana Eli? Kau tak tanya apa khabar aku kan Eli? Sombong kau. Kau jauh mahal dengan aku. Inspektor. Inspektor Jamal. Kau tengok Eli. Kan kalau kau tengok aku rasa macam aku rasa berbunga-bunga. Abang apa beza silat dengan Muay Thai? Persamaan Muay Thai dan silat adalah satu, satu iaitu seni bela diri. Yang membezakan silat dan Muay Thai adalah cara pukulan dia. Cara pukulan, cara tendangan, cara menepis, cara membuang. Sangat berbeza kan silat dan Muay Thai. Sebab tu kalau silat dengan Muay Thai, kalau main silat, pukullah pukul silat. Kalau main Muay Thai, pukullah pukul Muay Thai. Janganlah bila main silat, pukul Muay Thai. Ah, itu yang tak kena. Salam habis. Syami, abang sihat. Umur berapa makrib? Umur saya lah ni dah 31. Tuah, 31 dah Adiba Adelia. Kan? Hai diniku sayang. TF lu duduk Ipoh ke? Hai dini. Hai Syami. Aku tunggu kau je Li ajak aku kan. Aku tunggu je. Kau lah busy shooting sana sini lah. Hash life lah. And hash life lah. Astro lah. Buat kerja sana sini lah. Shooting lah. Film lah. Film sana. Film sini lah. Buat hosting lah. Kau banyak job Li. Aku bangga lah. Apa? Kau tengok Li. Terima kasih Li. Kerana menyokongku. Dari belakang. Beza silat dengan Muay Thai itulah yang abang cakap tadi. Pukulan. Pukulan silat. Pukulan silat. Pukulan Muay Thai. Itulah pukulan Muay Thai. Ada kena ada beza. Kalau kita main silat buka buah Muay Thai tak jadi. Silat is awesome. Yes. Thank you so much. Tauke. Tauke Kedai Burger. Lupa nama lah. Ya Allah. Nama susah sangat. Waalaikumsalam, Pa. Balik awal weh. Halo, dah tahu nak balik bila, Pa. Nanti PKP, habis PKP kita balik, eh. Kita minum air. Mak ayah sihat ke, Pa? Thank you, Cik Lah. Biasa-biasa je, Cik Lah. Biasa je. Baru-baru bertatih. Macam mana tu saya tak faham, okey. Pukulan silat, dia pukul dia macam mana? Contoh kalau boxing. Boxing dia ada swing, dia ada tumbuk. Takkanlah silat pun ada swing. Kan tarik dulu tak silat ni dia pukulan dia makan lah makan buang makan buang makan dia tak ada buang dulu makan tak ada itu silat lah. Sekarang bang geran 2 ada tak ada Mira insyaAllah akan ada geran 2 mesti ada cuma PKP COVID kan kita tak ada nak ni aku busy pelakon tu so okay kau bahan aku di aku punya live eh thank you Ellie. Kau bahan aku di sini secara terang-terangan. Hai Syafatin.
Emang Manan tu pak cik saya kan. So kalau saya tak ambil silat yang dia ada, rugi lah saya. Mesti lah saya belajar. Hiyo ni lah, hebat lah. Dia dekat The Maid, Angkara Cinta, Mary Miss Norita. Biasa-biasa je. Apa yang hebatnya? Tumpang-tumpang sikit-sikit je. Tak adalah banyak sangat macam orang lain. Hey Rizwan, what's up my man? Oi, kami orang Kulim, Kedah. First time tengok Mak Arif dalam gambar geran. Memang A lah. Oh, terima kasih Adiba. Terima kasih sebab sebab tengok, sebab tonton lah. Cerita kita, cerita Melayu kita support. KL Fad, tengah tunggu Fad nak masak-masak dengan... okay. Sorry, saya harap PKP cepat habis. Saya cepat masak untuk sambal NLTJ, okay? Ni tokek NLTJ ni, sambal dia memang dah memang terbaik. Ramai dah artis yang duk bercakap pasal sambal dia ni. Sambal NLTJ, sambal nasi lemak tepi jalan, memang padu. So, tak payah masak, tak payah apa. Taruh je bahan apa, macam ayam ke terus dalam tu, udang ke apa, senang. Untuk orang bujang memang sesuai. Tak bujang pun boleh. Top up, siap alhamdulillah, kemah kemi. Fahmi ni Fahmi, kuang. Kisah dalam ke ikuang? Abang belajar silat dengan Mama Nangka? Ya, Mira. Abang belajar silat dengan pakcik abang jugalah. So, ada juga dengan orang lain. So, dengan dia tu memang kena belajar lah kan. Sebab dia ada. Rugilah kalau abang tak ambil. Grand film paling best kat Malaysia. Terima kasih, Mira Hisham. Terima kasih. Kau tak payah nak masuk live aku, Nabil. Kau tak payah. Jangan sibuk. Okay. Aduh, nampak pula dia komen pula. Ibu budak ni betul lah. Geram je. Geram lah. Ya, yeah, abang belajar. Adalah. Azati. Zati Zeti 99. Tak baik Mira cakap macam tu. Mira Hisham cakap macam tu. Hada Nuda. Marib Cikgu Majid, kenapa tu ulak kan? Dah sihat. Ah, alhamdulillah dia dah sihat. Tadi tengok dia dah kembali sihat. Alhamdulillah. Kita doa sama-sama. Berkat doa orang ramai noh. Dalam Maid part abang dengan Cina tu, Mira memang tengok The Maid. Tengok episod berapa sampai episod berapa dah. Sekarang episod berapa Mira tengok? Kalau Mira tengok. Waalaikumsalam Elfi Razi, khabar baik? Sihat alhamdulillah. Sihat alhamdulillah. Ya, Azian Humaira. Dua pupu abang, anak siapa? Anak siapa? Duduk mana? Muhammad Meza, tanyalah. Nak tanya apa? Pasal apa nak tanya tu? Nak tanya pasal apa? Silakan. Hai Nisha, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah Pak Andak dah sihat. Terima kasih. MLL Samrin, tonton geran. Hai cahaya syurgaku, hai Antasi, hai Nina Zila, hai Miss Panda, hai this is Jaja. Terima kasih. Film Grand adalah satu percubaan dari Ariel Abu Bakar. Harap lepas ni ada lagi yang terbaik. Saya duduk dekat dengan rumah kakak abang. Duduk ke Mamang eh? Duduk Mak Cili eh? Anak Cik Siti ke? Azian Humaira anak Cik Siti eh? Hai Miss Dani. Hey Miss Dani. Orang yang bertanggungjawab memberikan saya jersey Malaysia. Terima kasih Miss Dani. Saya dah pakai sekali. Sayang nak pakai sebenarnya.
Apa projek drama terbaru? Drama terbaru sekarang tengah syuting drama Angkara Cinta dan Mary Miss Norita. Mary Miss Norita ni ada Nabil Akil. Ha. Dia, saya nak ikut dia. Bila dia ada dalam Mary Miss Norita, saya nak nak juga ada dalam tu. Ha, saya nak ikut dia. Lama lagi Syafatin dekat Ipoh sampai PKP habis. Hai abang, salam ke. Hai abang payung, tolong belajar trompet sekali boleh tak? Rindu betul kat tim salam ni. Bila lagu baru? Ngadil lah, ada buat lagu baru kan. Aku nak jadi orang pertama yang like video tu kat dekat YouTube boleh tak? Okay payung, nanti kau update aku tau. Dalam mic pun best abang aku. Terima kasih MRS Marine kerana menonton, teruskan support drama Melayu, filem Melayu. Hai Aci Sam, bu, bagi love, thank you. Silat dan ada ke ilmu hitam, maaf kepada abang dan sesiapa yang ada persatuan dalam live ni. Okey. Silat dan ilmu hitam. Saya nak cakap lebih-lebih pun saya tak mahir, tapi saya tahulah sikit-sikit. Ilmu hitam ni dia depends pada pengamal tu, bukan sebabkan silat itu ada ilmu hitam tidak. Dia depends pada pengamal tu. Apa yang didapat dari titis, yang dititiskan contoh dia belajar silat, so dia ada pelindung itu, pelindung ini. Jadi dia depends pada dia. Kebanyakannya dia orang ni ambil, actually kalau daripada guru-guru tu semua, dia akan, itu semua dari ayat-ayat Quran lah. Terus jujur orang jangan risau lah, benda tu memang valid lah orang cakap. Yang invalid tu, benda-benda yang gelap tu, itu sendiri bikin tu. Itu je. Gerak memang best gila. Make me want to live in Kedah. Thank you so much. Siasko food. I miss you sister. I miss you ma'am. Nanti jumpa, I go your kedai kat Ampang tu. Makan burger tau. Ni sebab PKP tu tak boleh pergi. I nak pergi malam tu kan. Cuma you cakap you punya ni kena tu. Tak baik MLS Mary cakap macam tu. Kenapa cakap macam tu? Nisa dah makan dah. Nisa makan dah ke? Apa beza silat dengan taekwondo bang? Okay, beza silat dengan taekwondo pun sama juga. Taekwondo banyak kicking, kicking di spin, kicking di spin. Contoh kalau silat, dia sepak, dia ada sapuan. Dan semua banyakannya kalau silat ada titik dia. Kalau main bawah tu mesti silat. Taekwondo kaki tinggi kan, kaki tinggi kan, naik atas, spin sana, lompat sini. Ya, perbezaannya berbeza di situ. Encik Matau, hai Putu Yuri. Hai Encik Matau, ni budak grup Teja punya, KL punya Teja Teater, Teja KL eh? Encik Matau. Ya, yeah, mention nama I tadi, thank you. Ya, yeah, Acik Sam, sama-sama. Suka tengok abang silat masuk sekolah dulu. Nina Zila, who are you? Nina Zila, adakah awak junior saya masa di Sekolah Teknik Muazzam? Boleh, lagu baru Alhamdulillah coming. Tunggu Mr. Aril pula. Okay, aku pun dengar Aril nak buat untuk doku dia tu kan, ada lagu tema. So aku tanya, aku dengar macam sikit-sikit hint tu macam baik siap. Salam memang legend lah. Okay. Hai Nurul Aina 20. Music director. Oh, okay. Baik abang. Kita, apa khabar kita Sinon? Kucing si PKP bah. Wah, happy kita sia. Kami dengki dengan orang-orang Sarawak kena si PKP. Kami orang udah kematu. Kami orang kematu PKP. Sik lah, biasa-biasa aja. Biasa-biasa aja. Biasa-biasa aja, deng. Ramai lagi sidaknya kecak. Hai Nurul Aina 20. Sama-sama. Out deng, kelak Mac datang juga.
Ibu risau ya. Thank you so much, ma'am. Siosko, siosko food. I miss you, ma'am. Dok mana ada di Ipoh, Yusra, Ashiken ada di Ipoh sekarang. Okay, baby, nak sama bergaming. Baik, salam payung, take care. Okay, salam, Nana, Kia, apa? You punya wife, okay, alright. Abang kalau boleh ajak saya tunjukin video dalam film Grand 2 lepas tu fight dengan abang. Kat sini pun dah fight tadi. Baik, payung, selamat ber-PKP. Pasal aku banyak fumble malam ni? Siap, betul lah. Kimak betul. Kau kelak apa? Kau kelak apa, Ben? Askam, Ipoh shoot cerita apa? Khan pendek, saya shoot drama Mary Miss Nurita dengan Nabil Akil. Nabil Akil ni idola saya. Makin kat bilik. Nak pergi bilik dia malas. Nantilah saya sutun dia saya suruh dia tunggu bilik saya. Makin tak ada harga dengan saya. Askam, abang Ipoh shoot cerita apa? Akar Cinta dengan Mary Miss Nurita. Akar Cinta sekarang dengan Mary Miss tengah main dekat TV3. Kami boleh je cakap Sarawak dikit-dikit ba. Dikit-dikit boleh kelakar Sarawak, Melayu Sarawak. Cakap Gaduh lagi boleh bah, bahasa kita bah. The camera bah. Orang-orang Astro ni aduh. Tapi terima kasih lagi sekali sebab aduh, ni Miss Dani ni dia bagi JC Malaysia kat saya. Lepas tu dia nak, kalau ada rezeki nanti dia lah yang akan jadi manager saya ni untuk Alisan punya produk. Terima kasih Miss Dani. Acik saya mau bagi love aja ni. Ya, yeah, saya nak. Okay, salam dekat Cik Siti ya, Azan Humairah. Macam mana boleh nama komisen Fak Anwar? Sip. Baik kenal. Baik cik lah. Nama Fak Anwar ni sebenarnya pakcik saya yang bagi. Kalau nak tahu, pakcik saya bagi nama saya ni. Dan dia yang rasmikan nama tu. Kami dia bagi tahu lama kat saya asal dulu nama saya pakai nama komisen saya pakai Fathul Nuatika. Nuatika tu nama mak dengan ayah saya, Anwar dan Atika. Satu hari tu pakcik saya call, kau betul ke nak pakai nama ni, dia cakap kan. Lepas tu yang memenang kata, kau kena tukar nama lain ni, kena ada tukar nama Melayu sikit ada. So dia bagi contoh-contoh nama kan, dia bagi contoh nama-nama Melayu macam Remy Ishak. Lepas tu siapa banyaklah nama-nama Melayu macam macam tu lah yang kena ada nama-nama Melayu kan, macam Nabil Akil lah, macam tu kena ada nama Melayu. So, macam Fat tak ada masa tu nama Melayu, Fathun Watika, what apa tu kan. Nah, jadi dia decide kata kau ambil nama ni. So banyaklah nama yang I suggest kat dia. Banyak lah bagi, ya bagi macam nama tak ingat lah, tapi banyak lah, few 5 ke 6 macam tu. So I think Zuhur Zaimi pun terlibat samalah dalam penamaan ni. Sebab ada tanya dia dan dia pun setuju juga dengan nama ni. Actually nama kat kampung orang panggil Fatah. So pernah juga lah letak before this nama Fatah Anwar. So Zuhur Zaimi cakap macam dah ada nama macam tu lah, dah ada nama ni. And then Emma Manan yang cakap decide, okay lalas ambil, okay Fak Anwar lah. And then ada seorang lagi, seorang director nama dia Noat Othman, orang director lama. So dia dengan Emma Manan masa tu yang decide nama I. Nah, tu kisahnya. Panjang kau nak cerita. Angka cerita last jadi gana. Hah, mana boleh bagi tahu, kena tengok. Pandai cakap Sabah ke? Hehe, boleh bah kalau kau. Cakap Sabah, ndak. Tak boleh sangat lah. Tapi boleh lah abah. Nak cakap sikit-sikit tu boleh bah. Kan? Boleh jo. Betul lah tu. Proud of you. Semoga tu semuanya. Thank you Nina Zila. Kisaran Nabil. Miss Dani. Kisaran Nabil minta dia tolong siram pokok kat rumah I juga. Asyik siram pokok Puan Suhana je. Bil. Ada orang kisaran lah Bil. Dia tengah sibuk main game.
dekat depan. Ada sebilik dengan dia, dan ni. Dia sibuk nak duduk bilik I. Dan dia cakap ada orang kacau dia. So, dia kata nak duduk dengan fighter. Dia cakap kan. So, okey lah. Dia cakap. Angkara cerita berapa episod? Angkara cerita last sampai 115 ke 125. Lupa dah. Saya suka tengok filem action macam Silat Villa Semuatai. Mesti best. Yelah. Fak pun suka tengok. Kan? Filem action siapa tak suka tengok? Nisha 100 lebih. What's that? Nisha 100 lebih. Yes. Jawapan Angkara cerita. 115 ke 125 macam tu lah. Saya dengar. Yang mana dah kahwin ke bang? Dia tak kahwin lah. Akan pendek. Dia tak ada. Dia cinta sejati. Saya suka nama betul abang. Lari. Nina Zillah, who are you? Please DM Fad nanti boleh tak? Abang Fasya, alhamdulillah. Yusra. Nisha, umur Fad berapa? 31, dah tua dah. Nabil budak lagi, 23. Acis, gelak eh. Saya minat lelaki berjambang macam abang and apa itu? Eh, jambu macam Nabil lah, handsome. Macam Korean look K-pop. Apa barang jambang macam ni? Aduh. Hi man, Shishko. Selalu bagi love ni, aduh. Jatuh hati pula kita. Dekat ma'am. Thank you, ma'am. Apa kata saya nak nombor telefon tak boleh? Nombor telefon tak boleh. Dekat Azim, kalau nak nombor, minta nombor dengan tu. Vina sedang, manager ada masuk dah tu. Itu manager. So, ambil nombor dia. Apa-apa, nak contact dia. Fakta yang terlalu. Ya, betul. 11989. Syasha Honey Kitty Shopee. Love lagi. Alamak, sukalah. Thank you. Thank you, ma'am. Mami. Nabil is here with me. Dia busy main game. Biasalah, dah. Dah pun nak up. Main game lah. Okay, dia datang ya, Pak. Ta-da! Here we go. This is Nabil Akil. Penyebuk nak duduk bilik saya. Dia cakap nak duduk bilik fighter. Dia cakap. Yes. Sebab ada orang kacau dia. Orang tak kacau fighter. Selamat. This is Nabil. Nabil for you. Yeah. My man. Mula minat abang masa abang jadi watak Murad. So handsome bro. Cerita lama lah Izzul Faiz. Murad. Cerita apa lelaki itu pulih hatiku. Aku dengan Puteri Aisyah. Oh iya. Lama gila tu. Haha statement. Betul lah. Aisyah akhir kutip Shopee. Suruh lah makin datang bila abang Fad. Sekejap lagi abang masih dia lah. Cibuk ni nak makin. Nabil ada ni lah. Saya Nabil. Nampak. Mekin terupus masuk lah. Alamak. Pergilah sibuk dekat Mekin. Janganlah sibuk dekat Fahad Anwar. Betul. Tengok Nabil ke Syah dia sibuk main game. Mana main game lah ni. Okay dia apa ni. Dia edit. Chat dengan apa? Edit. Video eh? Gambar je. Hoi. Dia edit gambar tau. Terror ni dia ni. Semua benda dia boleh buat. Ma'am, I will read. Okay, soon I will reply. Wait for me. Okay? Thank you for the text. Nak nombor Merkin? Lah, oh, debak. Itu jawapan dia. Dia punya badge dah ni. Bukan dia punya badge lah. Dia boleh. Oh, dia sini. Oh, nampak. Ni sini Merkin. Mami, tengok ni. Tu, nampak tu. Korang start kat lokasi mana? Kat Meru. Ni nampak ah muka dia jadi muka bodoh. Nak mami siot je. Betul, picture yang kena send bagi klien pun dia edit. Oh, Nabil punya kerja mami memang. Ini kata Nabil lah. Nampak kata dia. Bising kata dia. So, ni my bed. So, sana luar. Yes. That's Nabil. Nabil Akil. Yeah, nampak dia menari, nampak. Dia happy tu, nampak. Dia suka PKP, tau tak? Nampak. Tengok tu. Hey. Handsome shoot. Budak AF dah masuk sini dah. AF error? Aduh.
Not not dia best Errol. Dia best Errol. Laika. Dia best Errol. Dan kelab WhatsApp siapa hantar apa-apa kita mesti Odisia. Out dan kelab make WhatsApp juga. Kita kita dah makan sih. Kami dah makan teh. Makan nasi dengan manok. Abang bila balik mama tak tahu lagi date nanti abang balik ke. Okay. Sampai kat sana ke abang Fat. Terperangkap bukan tak terperangkap tersentak semua. Kasihan cu korang miss KL kan. Yes miss KL. Miss siapa yang beli Starbucks dekat saya dengan Abel masa shoot The Maid. Okay. I miss that. Nisha, Fat is that vape ke? No. I am vape off. I am vape off. I'm sorry. Nabil yes dia vape on. Menari-menari juga. Jangan jatuh sudah. Itulah Nabil suka menari. Dia bagus lah. Saya nak belajar menari dengan dia. Saya pun nak belajar menari dengan dia. Betul. Saya memang respect dengan dia. Ha, okay. Take care kita. Kita pun take care juga. Stay safe kita. See ya. Hey Syah, abang sihat. Apa cerita Terengganu Clans, Fats Clan Terengganu? Hey Syah, ada apa-apa update ke? Makin Troopers start shooting makin. Shooting dah tadi siang, dah habis lah. Malam dah relax sikit, esok pagi lagi shoot. Kata nak panggil makin, later. SC jadi orang jahat juga. Kerja jahat juga. Cut The Maid jadi polis kelakar. Good work, keep it up brother. Eh, thank you so much Syah. Ni Syah panggil Syah kan. Okay, thank you Syah. Smart juga Fahan. Oh, ni Syah. Nambil lagi handsome lah. Okay guys, just finish workout. Gotta go. You guys take care. Okay, Mami you too. Take care Mami. Waalaikumsalam. Apa-apa roja okay. Fahad berlaku dalam Samporis. Best sangat. Okay, terima kasih Syah Fatin. Samporis tu Fahad dengan Lala. Sebab Fat nampak bagus mungkin sebab Lala yang bantu juga Fat kan, so sparring tu kena bagus baru nampak bagus kan. Kita berlakon ni bukan kita berlakon seorang, kita berlakon ramai, kita berlakon dengan orang, jadi bagus orang bagus kita, bagus kita bagus orang, jadi dia tak kena nampak bagus orang, kena macam tu. Melainkan kalau orang yang dia nak bawa diri dia bagus dan dia akan cuba untuk makan orang lain. Tapi benda tu rasanya dah tak ada kot sekarang. Harap-harap dah tak ada. Indah Bafat. Weh, Abel. Besol ni, be. Dia mau kena bagai, be. Dia mau kena bagai, be. Han. Aduh, geng Alibab. Siapa ketua Abang Fat? Yusra kena tengok. Yusra Ashikir kena tengok tau cerita tu. Hi, ma'am. Dance bestnya, ya. Yeah. I tak pandai dance, ma'am. I cuma pandai silat je. Okay? I will teach you. Abang nak simpan jamban masa apa kat sana, eh? Kawan tak kenal bagai. Hei, Ate, mikir kat mana ni, Zam? Udah sebulan lebih tau. Teman kat sini. Dekat Meru ni, udah sebulan lebih. Muka udah petok tau. Aduh. Mana mahu yang rupa itu. Aduh. Atau dah merincin yang rupa itu. Mana mahunya. Soalan, antara ada banyak-banyak watak yang Fat dah bawa. Watak mana paling Fat sayang dan suka? Okey. Saya suka watak Mak Arif lah dalam Gedan. Sebab itu memberikan kesan yang besar bagi saya. Sebab saya orang Terengganu. Untuk jadi Mak Arif tu bagi saya di luar bidang kuasa saya dan di luar jangkaan saya. Saya orang Terengganu kena cakap Kedah macam mana tu? Macam tu saya fikir. Macam mana saya nak tukar dialek eh? Boleh ke? Saya tak nak tau tapi tak tahu. Mungkin Allah permudahkan dan dengan bantuan abang-abang saya di Gurun. Kan orang-orang Gurun semua bantu saya. Alhamdulillah. Ha, sama lah kita brother. Start elok Mika di sini. Amboi dah boleh dah tu cakap perok. Ayah mana rupiah. Iyalah. Kata boleh lah. Kita. Aduh. Kita orang betul kajar. Tiba betul kajar.
Kan, awak, alah, awak manjui. Manjui, eh? Nizam. Eh, best lah jumpa teman ni kat sini. Teman ada orang perok kat sini. Best lah sikit. Atas mikir kat mana? KL ke sini? Eh, orang gurung kan kita dah bincang. Hari tu kan kita dah bincang. Balik raya atau berhenti rumah mikir. Lepas tu terus pergi ke gurun. Atau lupa lah tu. Hai, eh, Dek Faiza, lama tak ni tak tengok kat IG Faiza Atria. Siap ke? Yo, Yusra. Saya biasa tidur awal. Pukul 11 tidur dah, kadang-kadang 10.30 pun kadang dah tidur. Dan maksimum pukul 12 lah. Maksimum pukul 12. Saya paksa diri saya untuk tidur pukul 12. Amazing gila talent tu lah. Banyak sangat puji ni, ma'am. I feel like macam aduh, berbunga-bunga hati ai. Lagi-lagi you puji. Fadilah jaja, tunggu satu point. Hello dah, selamat segalanya. Eh, Misty Bear, lama tak pergi Batu Kew. Ada cerita besar tu kat Batu Kew baru ni. Nanti aku cerita. Ada kes sikit. Haha, ingat-ingat. Nanti teman turun perok, teman Roger Mikir. Salam and take care. Stay safe, my big brother love. My roommate, Edgaran. Nizam Zaidi. See you, brother. Abang Fad dapat anak. Abang Fad dapat anak buah. Ya, betul. Baby boy. Muka macam Abang Fad. Bapaknya kata. Alhamdulillah sihat. Bagus. Abang Fad macam mana sihat? Abang Fad sihat. Alhamdulillah macam ni lah. Kan? Makin hari, makin tumbuh jambang. Sihat je melalui jambang. Nampak jambang banyak tu, sihat tu. Boleh macam tu. Pelik-pelik je kan. Berapa dia abang boleh cakap? Okay. Syirah 08. Ciri-ciri awet pilihan. Fubah. Bel jawab, Bel. Ciri-ciri awet pilihan, Bel. Awet pilihan. Cukuplah dapat yang sopan santun. Okay. Jawapannya, cukuplah dapat yang sopan santun. Saya ikut jawapan Nabil. Sebab Nabil idola saya. Yeah. Berapa dia abang boleh cakap? Abang, okay. Sejujurnya, nombor satu is Terengganu lah. Sebab abang orang Terengganu. Satu Terengganu. Second, abang confident gila untuk cakap Kedah. So, boleh cakap Kedah. Third, Perak lah rasanya. Perak tu sebab dia macam, dia tak jauh dengan Terengganu punya logat. Macam lebih kurang, dia ada persamaan lah. Nombor 4 rasanya Sarawak. Nombor 5 untuk pergi ke Sabah kalau belajar boleh. 6 Negeri Sembilan. Negeri Sembilan pernah cakap sikit-sikit dengan kawan lah. Sebab kawan pun ambil Negeri Sembilan, cuma tak praktis. Kalau belajar rasa boleh. Yang confident tu lah. Yang confident, yang boleh cakap lah, yang betul-betul boleh cakap, Terengganu, Kedah, Perak, Kelantan, Sarawak. 5 lah. Abang pula, abang, oh, nantilah. Kejap, sibuk dia kat mana dah. Turun Batu Cave, Roger-Roger kot boleh belanja McD. Syah duduk dekat Batu Cave eh? Duduk Sri Gombak eh? Duduk pasal berapa Syah? Family duduk dalam masyarakat. Ya betul Bob. Bob Razman eh, Razman. Ya yeah, betul. Masih dia orang masih di Durian Mas, masih di Al-Muqtafi Bilasha. Cuma saya jadi KL. Bob sekarang kat mana Bob? Lama tak jumpa. Lorak Kedah di Geran. Betul Faiza, cantik Geran. Adik-beradik Fat berapa orang? Adik-beradik saya ada 4 orang. Saya nombor 2. Nombor 1 kakak saya dah kahwin. Saya nombor 3 dah kahwin adik saya. Baru kahwin baru ni. Nombor 4 yang bongsu dekat UITM. Lama gila kau buat live ah. Jom jogging esok petang. Li, aku kat Perak tau. Oh. Balik KL nanti aku roji kau terus. Okay. Kau datang sini. Ipoh kejap. Jumpa aku. Aduh. Li, kau kenal Nabil kan Li? Dah Iron Maja? Cakap paham boleh tak? Cakap paham tak pandai? Rasanya tak pandai lah. Boleh lah sikit-sikit cakap basic tu kan. Aukma macam Auk Care sebut apa, Care not care sebut macam tu boleh lah sikit-sikit. Tak pandai. Tak pandai. Hey, 10 minit dari Singapore. Aik jangan cakap Sri Gombak. Aik jangan cakap budak he kill Chris. 10 minit Singapore. Okay. Oh, so you are nearby me. I'm staying at Starpark, you know. Kita dekat. Mai lah perleh, berlakon. InsyaAllah Yusra ada rezeki kita mai. Abang sekolah mana masa form 4?
Abang sekolah di Sekolah Menengah Teknik Muazzam Shah di Pahang. Stay safe. Thank you, Faiza. You too, stay safe, sister. Okay? Fak, kami bila pula? Jangan tanya kita lah. Tanya diri sendiri tu dulu lah. Abang bercerita dengan Ellie ke? Alamak, Lee. Ni live ni, kau nak aku bagi jawapan ke tak, Lee? Ada orang tanya, bercerita dengan Ellie ke? Alamak. Macam mana, Lee? Aku ikut jawapan kau je, Lee. Kalau kau cakap ya, aku iakan je lah dalam live ni. Nabil Kikailo, ya betul, kenal je. Buat apa? Eh, kau kenal Ellie eh, Bill? Ellie siapa? Ellie Arifin? Eh, she live? Kau kenal lah? Oh, okay. Ah, Kikailo, betul-betul, Kikailo. Hai, Ellie. Dia kenal kau. Dia pernah interview adik aku, entah lah, betul-betul. Oh, ya? Yeah? Oh, okay. Bawa nak cakap bila Fak nak kahwin? Tanya orang di sendiri dulu bila nak kahwin eh. Dengan sebo. Umur sekarang saya Lucas Gabriel. Lucas Gabriel. Saya sama umur dengan Ellie. So, boleh tanya Ellie Arifin sekarang. Umur saya sama dengan dia. Saya banyak sama dengan dia. Eh, alamak. Dalam live aku salah cakap. Sorry. Abang kenal mak saya tak? Cikgu abang dulu. Irfan, siapa? Cikgu siapa? Beritahu. Salam Rosli. Assalamualaikum Mak Letrik. Wah, ini KLGU ni Mak Letrik. Tengok KLGU eh? KLGU 2. KLGU tu actually the best. The best, the best story lah. Yang orang suka kan. Cerita tu cerita fight tau. Masalahnya sekarang ni, diorang panggil Mak Letrik, diorang panggil I, tak ada fight sepatah pun. Aku buat bom kerja, siut ke? Cerita Lukas, Fak lahir dalam sebenarnya. Ya betul, Syah. Assalamualaikum. Ma'am, banyak bagi love, ma'am. Aduh. Kau minta buat? Tak, betul ni. Aku tanya je. Dia tanya. Kita bercinta ke? Aku jawab lah. Aku malas lah. Segan lah nak jawab. Irfan, Cikgu Rahizah. Cikgu Rahizah. Cikgu Rahizah kat mana? Belajar mana? Stay mana? Sorry, maaf saya tak ingat tau. Hai, salam Rosli. Alah, tak boleh tanya ke. Baru nak cakap jangan lupa jemput. Awak pun kalau kahwin jangan lupa jemput kita, ya. Abang Astro, ya. So, Abang Fad, apa khabar? Abang Fad, siap tak? Abang Fad, adik selalu tengok cerita-cerita Abang Fad, cerita angkara cinta. Terima kasih Hafiz, Hafizi, San. Terima kasih sebab support. Tapi Mak Leti tak banyak watak tu lah. Kalau ada lawan kan best lah. Itulah, dia tak bagi Abang Fad. Tak tahu kenapa. Sebab mungkin Abang tak pandai fight kot. Sorry lah. Lelaki dah jawab. Asal perempuan pula? Ellie. Wakil lah jawab. Aduh. Ni live ni. Aku ikut je. Okay. Bukan itu kau cakap dengan aku. Kau suka kat Ellie ke? Babi lah Kodi. Kau cakap apa ni Kodi? Janganlah cakap depan-depan. Live ni orang tahu semua ni. Malulah aku. Kalau Ellie tak suka aku, malulah aku. Kau ni Kodi buat hal lah. Cikgu Bola, Cikgu Rizwan. Eh, Cikgu Rizwan, Cikgu Bola. Kirim salam, Cikgu Rizwan. Okey, ingat Cikgu, wife Cikgu Rizwan mengajar matematik kan? Ajar mat kan, betul tak? Mat tambah ke mat? Kirim salam Cikgu Rizwan eh, dengan Cikgu Mat I. Apa yang? Oh, ma'am. Main perlis, insyaAllah main perlis. Kau ni nak kena tumbuk ke? Itulah, kau tumbuk je ni. Apa yang hem? Ma'am. Janganlah ma'am. Kodi, come on Kodi. Kau buat hal lah Kodi. Faiza, it's a high crush. Hello. Masuk menentukan gosip cinta dengan Ellie. Gosip eh. So far Fak Anwar masih clean lah dengan gosip. Tak tahulah kalau dia dengan Ellie ni jadi gosip besar lah kan. Okey Abang Fad. Sekarang kat mana Irfan? Irfan duduk mana sekarang? Ayah dengan mak sekarang masih di Muazzam eh? Ayah dengan mak kenal Abang Fad kan? Mesti kenal kan? Okay, salam sayang dekat dia tau. Fad orang mana? Berlakon cakap Tengganu dalam cerita dengan Ben Amir hari tu. Pekat molek. Cengkerik comel. Saya orang Tengganu. Saya orang Kepamah. Orang Kepamah, orang Dungu. Tapi saya boleh cakap banyak dialek lah. Kita kan orang Malaysia. Abang Malaysia kan banyak dialek kau. Hello, Pete. Yeah, what's up, my man? Geram. Oh, Mak Gaya masih di Muazzam. So, Irfan sekolah mana?
sekarang umur berapa? Hai Faizah. Oi, ini crush I ni. Okay, baik. Haha, kantor. Apa-apa jika berjodoh dengan FM besarnya. Hai Syah. Eli tu ramai peminat lah Syah. Kita ni siapa Syah? Tak ada layan dia tu. Apa berlakon tak cerita Mak Kilau? Mak Kilau yang Samsu Yusof pun tak berlakon. Mak Kilau yang lagi satu, tajuk dia The River Warrior. Yes, abang ada. Mungkin next year kot. Sekarang tengah editing lagi tu filem. Tak bersama tau. Masuk melodi pula Fad Gossip Cinta. Alamak Nisha, jangan minta. Bahaya. Cikgu macam mana? Kau molek lah Mama. Memang kat Mama di Mok Chili tu. Cikgu macam mana? Kau Mama kot ke? Siapa bomba? Got to go. Okay, I will text you, ma'am. Take care. Stay safe. I will text you, ma'am. Miss you, ma'am. I will text you. Oh, you should ask again. Left lah dengan Mekin. Cebok lah tanya Mekin. Haha. Afad dengan Mekin. Dolar kita. Mekin tu bagus. Tapi lagi bagus Nabil. Nabil Akil lagi bagus. Tahu tak? Nabil Akil tu lagi bagus. Filter tak nak lah. Member dekat ke Mama. Buka kedai makan. Boleh lagi sana nanti. Member buka kedai makan apa? Hai Haji Sam. Haji yang bagi love. Nisha Fad duduk KL kat setapak. Dekat dengan rumah Nabil. Nabil pun dekat. Dia tak sombong mungkin sebab dia orang ni kan ramai. Dah ramai peminat. Maksudnya bukan dia orang tak sombong. Mungkin dia orang tak sempat nak melayan sebab korang terlalu ramai. Itu je. Artis tak ada sombong lah. Mungkin macam Abang Fad, peminat tu masih boleh Abang Fad kontrol. Sebab tak ramai kan, so masih boleh kontrol. Masih boleh in touch kan. Masih boleh reply. Kalau dah komen tu sampai dah 100-200, bila nak reply? Betul tak? Nah betul Yusra. Syalah dia masak western. Sedap doh. Orang kebo. Okay. Kedai dia kat mana? Betul Yusra Ashiki. Semua artis baik-baik dan tak sombong. Lagi-lagi kalau Nabi Akil ni, ya Allah, kalau jumpa dia. Nampak dari jauh tu dia gelak lah. Semua artis baik-baik. Ya, bang, mak saya kasi salam cantik muka kat abang. Baik. Tunjuklah live ni dekat mak. Boleh tak? Tunjuk kat mak. Saya tak lupa cik guru-guru saya di Muazzam. Memang saya tak lupa. Betul kan? Mak ajar mat kan? Mat ke? Mat lah. Mat lah rasanya. Kan? Cikgu Redwan tu dulu masa saya baru-baru masuk dulu, saya rumah kuning. So kuning ke? Merah. Merah. Tak lupa dah. Dia rumah apa kan? Dia yang masukkan saya yang berlompat tinggi semua. 100 meter. Main bola. Tapi main bola saya tak lepas lah. Ya Syah kan. Itulah. Abang Fak pun tak sombong. Macam semua komen. Yelah, mana yang sempat buat. Ada juga yang tak baca ni. Okay, salam dekat cikgu. Mat 2. Oh, man. You cakap macam ni, I will start with you, man. I'm one of the first 5 billion fans or million. Thank you, man. Yeah, betul lah, mate. Alright. Abang Fad sihat, Yusra Hashikin. Alhamdulillah, sihat, alhamdulillah. Itu kalau bercakap, itulah dia.
Kalau bercakap soal sempat tak sempat tu, itulah, mana sempat sempatlah kita layan, mana tak sempat tak sempatlah. Itu je, itu bukan soal sombong. Kadang tu kalau macam ada kes yang artis peminat nak ambil gambar, so sometimes pada masa yang sama mungkin tak kena pada masa dan ketikanya. Contoh kalau artis dah penat, dia nak makan and then ada orang nak ambil gambar, so that point is macam peminat pun kena juga fikir kan. So dia juga manusia, perlu makan. Kalau tak cukup, dah penat kan, orang nak ambil gambar tu, nak makan, lapar perut kan, buat apa yang dia fikir, apa yang dia rasa kan. Waalaikumsalam Nur Aisyah. Panjang nama. Bang, berlakulah cerita fighting banyak-banyak bang. Eh, insyaAllah. Irfan, Irfan tengok eh. Irfan tengok geran eh. Tengok tak geran? Eh, Syafat kat Ipoh tak jalan-jalan ke? Tak jalan-jalan sebab Ipoh PKP. So, kita orang start kat hotel. Dek! Miss you, dek. Lama tak jumpa, dek. Adik anak dua orang, dek. Lama tak jumpa, dek. Ada mana, dek? Dia mah ke Kuantang? Angkat cerita berlakon dekat mana? Angkat cerita berlakon dekat Ipoh. Kat Meru. Cukup macam Taman Bandar Putera, Kampung Mak Lagam. Ha, rasanya lah, ada Kedah. Mak Lagam pun ada kat rumah Abang Faksis tu. Dekat PSM. PSM eh? Yang Institut Mandu. Dia ingat PSM dah rasa. Tengok, oh, cuma kami kali kan. Mak dengan ayah tengok tak? Geran. Adik ada belajar silat ke, adik? Irfan? Ada belajar silat atau ada belajar basic apa-apa? Nasib baiklah kita minta gambar lepas dah makan. Nasib baiklah kita minta ambil gambar lepas dah makan, dah kenyang. Ih, cacau dah ni. Dan ni nanti pasal eh. Pasal yang kita punya projek tu lah, your cousin tu. Nur Aisyah, Abang Fad asal Kedah. Oh, mak ayah tak tengok eh. So, dia tengok kat Netflix ada. Kalau ada Netflix lah. Bang, Nabil berlakon juga ke Angkara Cinta? Nabil akan masuk Angkara Cinta soon. Dia akan masuk episod 80 ke atas. Ah, wataknya rahsia. Okay, dek, bagai. Balik dia mahal dek. PKP. Kedai dia baru buka. Nanti gila Abang Fak. Oh, insyaAllah. Boleh, boleh, boleh. InsyaAllah, insyaAllah. Dekat waktu tu semua artis Angkara Cinta ada ke bawah? Ya, betul. Yusra Syikin. Semua artis Angkara Cinta ada kat sini. Bukan artis Angkara Cinta je. Artis Angkara Cinta dengan artis Mary Miss Nurita. Semua ada kat sini. Tahu tak? So, kita berkampung kat sini. Kak Syara duduk atas bilik saya. Kat bawah ni bilik Yuna kot. So sebelah saya ni bilik Wana, Ali, Mekin dengan Han kat atas. Kepen pun kat atas. Han Hakim ada situ juga. Han Hakim pun ada. Han pun ada. Tadi saya ada training sikit dengan Han. Dia ada minta macam silat. Hai Fatih Anis. Hai my dua pupu Fatihah. Angkara Cinta berapa episod, Mak? Angkara Cinta, Irfan, ada 115 episod. Officially lah sekarang ni. Abang Fad berlakon dengan... Abang Fad berlakon Mary Me tu. Ah, betul. Berlakon Mary Me. Cuma Abang Fad ada episod 13-14 ke atas kot. Abang Fad, saya pernah pergi rumah Abang Fad dekat Mak Lagam. Tapi Abang Fad layan adik saya je. Oh, iya ke? Ah, mana tu kot? Kaya eh? Masa kaya eh? Kisah langkah mana? InsyaAllah Nisha. Nanti apa sampai kan? Oh, banyak betul. Banyak. Sebab dia orang rating naik. Rating, bila rating naik, so permintaan tu ramai. Jadi dia orang minta lah ni. Minta request untuk sambung lagi. Esok minta request. Hai Syazwani Nur Ain. Baik Yusra Ashiki, nanti abang sampaikan. Okay. Alright, so rasanya sudah sampai masanya untuk Fad Anwar keluar untuk berehat sekejap lah.
So ingat macam nak tengok skrip sekejap, dia nak baring, dia nak tidur sebab esok shoot. Semua yang ada kat sini yang tengok live saya ni, saya minta doakan, doakan saya selalu, terus sokong saya. Dan terima kasih juga selama ni menonton drama-drama saya, filem saya. Terima kasih banyak-banyak atas sokongan dan dorongan, dan ada yang memberi kata-kata semangat dan pujian. Saya sangat-sangat hargai dan harap Allah sahaja yang membalas apa yang kalian buat pada saya. Okey, terima kasih banyak. Selamat malam Aci, Sam, Nur Aisyah, thank you so much. Kim Milopi, thank you. Bye Nisha, bye Yusra, Shikin, Ira Shalala, selamat malam. Ada masa jumpa lagi eh. Betul Irfan. Nanti jumpa lagi, okay. Nanti abang buat live, abang beritahu eh. Nanti abang up kat story. You guys please take care, stay safe, jaga diri baik-baik. Jaga keselamatan sekarang COVID. Okay, keluar rumah terus balik, balik mandi, basuh tangan kerap-kerap. Okay guys, I love you so much. Bye Faizah Atra, bye Yusra Shikin, bye. Bye. Bye Syazwana, bye. Bye Syah, waalaikumsalam. Amin, terima kasih juga. Terima kasih ya, doakan saya semua. Thank you, bye. I love you guys. Wah. See you. Bye-bye.